Alhamdulillah saya lihat program ini kita buat sebaran tak ada secara, bukan secara manual, kita buat secara online dan mungkin benda tu tersebar daripada WhatsApp ke WhatsApp dan Alhamdulillah dapat sokongan yang baiklah. Ini memang sasaran kita. Sasaran tahun ini 400 daripada ahli cawangan sendiri tetapi 100 tu daripada NGO dan kehadiran ini 530 melebihi daripada sasaran ni lah. Walau bagaimanapun, kita harapkan bukan hanya kita tumpu kepada aktiviti seperti ini saja. Kita nakkan ada aktiviti-aktiviti yang berbentuk keilmuan dan kerohanian yang lain yang boleh kita adakan dalam bukan bulan puasa. Maksudnya selepas bulan puasa ni mungkin tadarus Al-Quran. Okay, selepas ini kita boleh adakan aktiviti yang lebih bermanfaat lagi lah. Terutamanya dalam usaha memperkasakan wanita ni.